Ogos 2020. Setelah 4 tahun kot tak buat management kereta. Dan betul-betul cakap, yang ni first Abang Gah pegang KKT. Abang Gah tak biasa main KKT. Yang ni baru nak cuba. So ambil model yang macam e-manage lah. Okay, paling basic lah KKT. Okay, so apa kita tengok kat sini. Okay, dia boleh 3 dengan 4 silinder. Boleh airflow max sensor tu ni, perhamainan 50%. Max sensor voltage clamping, ignition system, wheel spark, direct coil. Boleh adjust ignition. Okay, table tuning, mode, dua mode, launch control, backfire. Tak tahulah macam mana. Betul-betul cakap tak biasa buat. So Abang Gah nak try kat Kenari 1.3 Abang Gah dulu. Dah okey, tak smoke pula, kita open lah. So yang ni dia tak mahal lah. Harga dia, ECU dia RM1,000 kot Abang Gah beli. Saya tak silap. Nak pasang pun wire pun tak banyak sangat lah. Tempat les tengah duk pergi tengok. InsyaAllah kalau tak nak apa kita pasang. Okay guys, sebelum kita kaji dekat kereta orang, kita buat kereta sendiri dulu. So actually masa musim PKP ni, yang ni lah kereta Abang Gah. Tak ada kereta lain lah. Yang duk pakai yang ni lah, kereta yang duk pakai. Pakai Kenari je senang. Sip minyak 1.0. kereta lain tak pakai. Back to basic lah musim Kenari ni. Musim Kenari lah, musim PKP. So Pak Leh akan buat wiring. InsyaAllah. Bodoh masuk dalam video bego wey. Leh tengok buat wiring, kita bagi masa kat Pak Leh sat. Sat lagi kita tengok apa cerita. Harap-harap settle lah. Okay, lah ni pukul 10. Allah. 10.37. Okay, kita tengok apa masa, berapa lama Pak Leh nak kerja. First time plan. Of course lah kan, aku pun first time buat KKT. Dan yang paling gila, selepas 4 tahun lah baru buat kereta balik. Yuh, Allah Akbar. Tak dan tadi motor agarai main buruk buat di rumah. So kita dah settle wiring. Okay, ECU dah function. Okay, dah masuk laptop dah. Nak keluar try white band pun hujan. And tapi itulah, kita boleh cuba tengok macam mana. Pening juga ni, tak biasa buat kan. Aduh, tapi kira berjaya hidup lah. Berjaya dah hidup. Nampak kita dah set launch control pun boleh set lah. Okay, so kat sini dia ada launch control dia. Saya cuba pakai speed sensor lah. Ada setengah orang lepas set dengan apa, dengan handbrake ke apa ke, tapi saya nak cuba dia disable dengan speed lah. Okay, saya cuba dululah. So rasa tak kat ni lah kot video dah dulu. And ni WLV manager setting. Saya cuba-cubalah TPS apa semua function dah lah tu. Okay, tapi masih ni lah, saya pun 4 tahun dah tinggal kereta. Ni baru duk belajar buat balik. ECU ni pula ECU baru. Bukan ECU baru, baru bagi saya lah. Tapi sebenarnya KKT Tiny 32 ni memang ECU baru daripada produk mereka lah. Okay, so saya tengah try lah. Harga pun mampu milik. Kita tengok macam kita update balik. Okay, saya keluar test dengan Pak Leh. Lama tak buat dengan first time, benda baru. Okay lah.